Komiti memaklumkan paparan yang telah menunjukkan beberapa sektor yang dikecualikan daripada arahan penutupan menyeluruh adalah palsu. Tidak akan membuat penutupan menyeluruh, sebaliknya Sarawak kekal dengan keputusan melaksanakan PKP bermula hari ini. Pusat pemberian vaksin PPV industri akan diwujudkan di kawasan perindustrian dan kilang bagi mempercepatkan program suntikan vaksin sepenuhnya di Sarawak. Ikuti laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.